أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل من لساني يفقهوا قولي. Tafsir Al-Quran Ahmad Suhaji bin Muhammad, sambungan ayat ke-55 Surah Al-Baqarah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa iz qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta narallaha jahratan fa'akhadatkumus sa'iqatu wa antum tanzurun. Dan ketika kamu berkata, ya Musa, kami tidak akan percaya kepada engkau sebelum kami melihat Allah berterang-terangan dengan mata kepala kami, maka halilintar yang petir menyiksa kamu sedangkan kamu melihatnya. Huraian ayat 55. Allah menyatakan bagaimana buruknya perkati kaum Bani Israel itu, iaitu perkati buruk mereka sebahagian. Perkati buruk mereka bahagian yang kedua, firman-Nya berbunyi, ya Musa, lan nu'mina laka hatta narallaha jahrah. Hai Musa, kami tak akan percaya kepada engkau sebelum kami melihat Allah berterang-terangan dengan mata kepala kami. Ayat ini oleh ahli tafsir dihuraikan, iaitu bahawasanya Allah menyuruh Nabi Musa memilih 70 orang dari kaumnya yang baik-baik untuk dibawanya ke gunung Tur Sina, memohon keampunan Allah ke atas setengah kaum mereka yang menyembah anak lembu. Perintah ini telah dilaksanakan oleh Nabi Musa dengan mengajak 70 orang kaumnya yang terpilih. Disuruhnya mereka puasa, kemudian mensucikan diri dan berpakaian bersih, lalu pergi ke gunung Tur Sina. Bila mereka sampai di sana, mereka meminta kepada Nabi Musa supaya dapat mendengar firman Allah. Dipendekkan cerita, lalu Allah mendengarkan firman-Nya kepada mereka yang artinya kira-kira demikian. Aku adalah Allah, tiada Tuhan melainkan aku. Aku keluarkan kamu dari bumi Mesir dengan kekuasaan kudrat. Oleh itu sembahlah aku dan jangan kamu menyembah yang lain. Apabila mereka mendengar firman Allah itu, mereka berkata pula kepada Nabi Musa, hai Musa, kami tak akan percaya kepada engkau sebelum kami melihat Allah berterangan, sebagaimana ayat tadi. Kemudian ayat itu disambung dengan yang berikut, fa'akhazatkumus sa'iqatu wa antum tanzurun. Maka halilintar membinasakan kamu sedang kamu melihatnya. Maksudnya, mereka yang hendakkan melihat bagaimana rupa Allah itu adalah semata-mata bertujuan hendak mengejek Tuhan Allah itu, hendak diserupakannya dengan makhluk-makhluk yang lain. Maha suci Allah dari yang sedemikian. Manusia tidak mempunyai persiapan atau persediaan yang sesuai untuk dihampirkan kepada zat Allah yang maha suci, lagi menyalahi dari segala yang baharu. Bagi menerima wujudnya kalam Allah, apalagi melihatnya, tiada daya manusia sanggup berbuat demikian. Bahkan persediaan manusia merupakan panca indera yang 5 hanya mempunyai tenaga yang terbatas. Belum boleh mencapai tenaga yang sekuat-kuatnya bagi menghampirkan diri untuk dapat mendengar kalamullah atau melihat zatnya. Selagi manusia masih berada di alam fana ini, kecuali di akhirat kelak. Inilah sebabnya mereka yang mencuba hendak melihat Allah dengan terang-terangan itu mati kejang, terbakar hangus disambar halilintar. Padahal apalah halilintar itu? Hanyalah makhluk Allah jua. Baru halilintar ditunjukkan, mereka sudah tidak tahan, lalu mati bergelimpangan. Ini kan pula minta dipertunjukkan Allah dengan terang-terangan. Tidak mungkin, bukan? Apabila Nabi Musa mendapati kaumnya mati disambar halilintar, maka menangislah ia dengan amat sedihnya. Ia meratapi Tuhannya. Kesal benar ia mengenangkan bahawa di antara kaumnya yang banyak itu hanya golongan mereka sahaja yang terbaik, dan golongan ini pula yang mati. Ia meratap dan terus meratap sepanjang hari, sepanjang malam dengan katanya bermaksud, ya Tuhan,
Mereka telah keluar bersama-sama aku kemari dalam keadaan hidup. Kalau engkau ya Tuhan hendak mematikan mereka, mengapa engkau tidak mematikan sebelum mereka datang kemari? Ayat ke-56. Summa ba'asnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun. Kemudian itu kami bangkitkan kamu selepas mati. Mudah-mudahan kamu bersyukur. Akhirnya setelah sehari semalam dari kematian 70 orang kaum Nabi Musa yang disambar halilintar itu, Allah, Tuhan mereka dihidupkan semula seorang lepas seorang. Hidup sebagai sediakala. Inilah nikmat kelima yang dikurniakan ke atas kaum Bani Israel. Ini adalah merupakan kudrat kekuasaan Tuhan menghidupkan orang yang sudah mati pada saat dunia belum lagi kiamat. Sebagai contoh. Demikian pula kelak akan berlaku pada hari akhirat kelak. Hari sekalian manusia menerima balasan. Ayat yang ke-57. وَظَلَّلْنَا عَلَيْكُمُ الْغَمَامَ وَأَنزَلْنَا عَلَيْكُمُ الْمَنَّ وَالسَّلْوَىٰ كُلُوا مِنْ طَيِّبَاتِ مَا رَزَقْنَاكُمْ وَمَا ظَلَمُونَا وَلَكِنْ كَانُوا أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ. Dan kami lindungi kamu dengan awan. Kami turunkan makanan yang bernama manna dan burung yang bernama salwa. Seraya kami berkata, makanlah oleh kamu dari rezeki yang baik yang telah kami anugerahkan kepada kamu. Dan tiadalah mereka menganiaya kami, tetapi mereka menganiaya diri mereka sendiri. Di dalam ayat di atas, ada yang menyatakan bahawa kaum Bani Israel ketika diperintahkan Tuhan supaya hidup di padang pasir, perkataan Abtih ini artinya tempat yang membingungkan orang. Dalam perkataan ini akan dijelaskan pada muka surat 115. Maka kaum Bani Israel yang hidup di padang pasir, Atih, itu dalam kesukaran hidup dan dalam kepanasan yang amat sangat. Oleh Allah mereka ini telah dilindungi dengan awan untuk mereka berteduh dari panas matahari yang terik. Di samping itu diturunkan penganan yang bernama Al-Man, iaitu sejenis pengganan atau manisan. Adalah diriwayatkan manna atau manisan itu diturunkan dengan cara berterbangan seperti embun pagi atau saji yang putih ke atas pohon-pohon kayu pada waktu fajar menyisir hingga terbit matahari. Lalu dipungut oleh mereka segantang seorang untuk dibuat pengganan atau halwa pencuci mulut. Diturunkan juga ke atas mereka sejenis makanan yang bernama sawa. Sawa ini adalah nama burung, sejenis burung puyuh. Tiap-tiap seorang dibenarkan menangkap secukupnya sahaja untuk disembelih dan dijadikan makanan hari itu. Kecuali hari Jumaat dibenarkan menangkapnya kadar makanan untuk 2 hari. Kerana hari Sabtu burung itu tiada diturunkan Tuhan kepada mereka. Kemudian firman Allah, Kulu min tayyibati ma razaqnakum. Makanlah olehmu dari rezeki yang baik-baik yang telah kami anugerahkan kepadamu. Inilah 3 nikmat yang digunakan Tuhan kepada mereka. Awan yang melindungi, manisan dan burung, iaitu bahagian ke-6, ke-7 dan ke-8 dari 10 nikmat Tuhan. 2 nikmat lagi yang lain akan disebut dalam ayat-ayat selanjutnya. Tetapi mereka masih juga aniaya. Bukannya siapa yang mereka aniaya, melainkan diri mereka sendiri seperti dinyatakan oleh Tuhan. وَمَا ظَلَمُونَا وَلَكِنْ كَانُوا أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ. Dan tiadalah mereka menganiaya kami, yakni Tuhan, tapi mereka menganiaya diri mereka sendiri. Mereka dilarang menyimpan makanan yang melebihi dari kadar yang dihajati dalam sehari, tetapi larangan itu telah mereka langgar hingga makanan-makanan itu menjadi busuk. Ini adalah perbuatan mereka yang aniaya. وَإِذْ قُلْنَا ادْخُلُوا هَٰذِهِ الْقَرْيَةَ فَكُلُوا مِنْهَا حَيْثُ شِئْتُمْ رَغَدًا وَادْخُلُوا الْبَابَ سُجَّدًا وَقُولُوا حِطَّةٌ نَغْفِرْ لَكُمْ خَطَايَاكُمْ وَسَنَزِيدُ الْمُحْسِنِينَ. Dan ketika kami berkata, masuklah kamu ke dalam negeri ini, yakni Baitul Maqdis, dan makanlah kamu di dalamnya dengan bersenang-senang sebagaimana yang kamu kehendaki, dan masuklah kamu ke dalam pintunya dengan tunduk, dan bacalah oleh kamu hittah,
Ya Allah, ampunilah dosa kami. Nescaya kami ampuni dosa kamu. Dan nanti akan kami tambah pahala orang-orang yang berbuat baik. Dalam ayat yang berbunyi, wa is qulna dkhulu hadhil qaryata fakulu minha haitsu syi'tum raqada. Dan ketika kami berkata, masuklah kamu ke dalam negeri ini, yakni Baitul Maqdis, dan makanlah kamu di dalamnya dengan bersenang lenang. Maksudnya setelah 40 tahun, kaum Bani Israel berada di padang pasir Aktih, tempat mereka hidup dalam kebingungan. Mereka dibenarkan memasuki negeri Baitul Maqdis dan menaklukinya dengan pimpinan Nabi Allah Yusha yang menggantikan Nabi Musa alaihissalam yang sudah wafat di padang pasir tersebut. Kemudian dilanjutkan, wadkhulul baba sujada, dan masuklah kamu ke dalam pintunya dengan bertunduk rendah diri, berterima kasih, mensyukuri Allah. Wa qulu hittatun naghfir lakum khatayakum wa sanazidul muhsinin. Bacalah oleh kamu hittah, ya Allah, ampunilah dosa kami, nescaya kami ampuni kesalahan kamu, dan nanti akan kami tambah pahala orang-orang yang berbuat baik itu. Maka keampunan Tuhan ke atas mereka yang tersebut dalam ayat tadi adalah merupakan nikmat bahagian ke-9 yang Allah anugerahkan ke atas mereka. Ayat 59. فَبَدَّلَ الَّذِينَ ظَلَمُوا قَوْلًا غَيْرَ الَّذِي قِيلَ لَهُمْ فَأَنزَلْنَا عَلَى الَّذِينَ ظَلَمُوا رِجْزًا مِنَ السَّمَاءِ بِمَا كَانُوا يَفْسُقُونَ. Maka orang-orang yang naya telah mengubah perkataan yang tiada dikatakan kepada mereka. Lalu kami turunkan kepada orang-orang yang naya itu seksa dari langit oleh sebab mereka fasik, derhaka. Huraiannya dalam ayat yang berbunyi, فَبَدَّلَ الَّذِينَ ظَلَمُوا قَوْلًا غَيْرَ الَّذِي قِيلَ لَهُمْ. Maka orang-orang yang naya telah mengubah perkataan yang tiada dikatakan kepada mereka. Maksudnya mereka telah berbuat anaya dengan mengubah perkataan yang tidak dikatakan kepada mereka dan melakukan pekerjaan yang tidak disuruh mengerjakannya. Bahkan mereka berbuat sebaliknya. Kalau mereka disuruh menyebut hittah, mereka sebut hintah. Hintah artinya minta ampun. Hintah artinya biji gandum. Maksudnya hendak mengejek dan mempersendakan Rasulullah. Kalau mereka disuruh memasuki pintu Baitul Maqdis dengan keadaan tunduk dan bersyukur, maka mereka telah memasuki dengan menyerbu sahaja. Bukan menundukkan kepala, tetapi dengan menunjukkan punggung mereka. Kemudian dilanjutkan, فَأَنْزَلْنَا عَلَى الَّذِينَ ظَلَمُوا رِجْزًا مِنَ السَّمَاءِ بِمَا كَانُوا يَفْسُقُونَ. Lalu kami turunkan kepada orang-orang yang naya itu seksa dari langit oleh sebab mereka fasik, derhaka. Adapun seksa yang diturunkan Allah ke atas mereka dari langit itu, mengikut ahli tafsir, adalah sejenis penyakit ta'un yang wabaknya telah merebak ke atas kaum Bani Israel yang baru saja memasuki Baitul Maqdis. Orang-orang yang menjadi mangsa wabak penyakit ta'un itu ditaksirkan sebanyak 70,000 orang dalam 1 jam. Ini adalah seksa balasan ke atas kederhakaan mereka. Ayat yang ke-60. Wa idhistasqa Musa liqaumihi faqul nadrib bi'asakal hajar fanfajarat min husnata asyrata aina qad alima kullu unasim mashrabahum kulu washrabu min rizqillah wala ta'thaw fil ardi mufsidin. Ingatlah ketika Musa minta air untuk kaumnya, maka berkata kami, pukullah batu itu dengan tongkat engkau. Maka terpancarlah keluar 12 mata air daripadanya. Sesungguhnya telah mengetahui tiap-tiap manusia akan tempat minumnya masing-masing. Berkata kami, makanlah kamu dan minumlah daripada rezeki Allah. Dan janganlah kamu berbuat bencana di atas bumi. Huraiannya dalam ayat yang berbunyi, wa izistasqa Musa liqaumihi faqul nadrib bi'asakal hajar fanfajarat min husnata asyrata aina. Ingatlah ketika Musa minta air untuk kaumnya, maka berkata kami,
pukullah batu itu dengan tongkat engkau, maka terpancar keluar 12 mata air daripadanya. Di sini Allah memberi ingat lagi, iaitu ketika kaum Bani Israel sedang menderita kehausan di padang pasir Atih yang tidak berair, maka Nabi Musa AS memohon kepada Allah agar dapat kiranya mengurniakan air kepada kaumnya. Oleh Allah permohonannya itu diperkenankan dengan mewahyukan kepada Nabi Musa supaya memukul akan batu dengan tongkatnya. Apabila dipukul saja batu itu dengan tongkatnya, memancarlah 12 mata air daripadanya mengikut bilangan 12 asbat, yakni 12 suku keturunan kaum Bani Israel yang berpangkal dari 12 orang anak Nabi Yaqub AS. Kemudian ayat yang berbunyi, Qad alima kullu unasim mashrabahum. Sesungguhnya telah mengetahui tiap-tiap manusia akan tempat minumnya masing-masing. Yakni masing-masing suku atau keturunan yang sebanyak 12 itu mendapat mata air yang bersendiri-sendiri. Dilanjutkan lagi dengan ayat yang berbunyi, Kulu washrabu min rizkillahi wa la ta'saw fil ardi mufsidin. Makalah kamu dan minumlah daripada rezeki Allah, dan janganlah kamu berbuat bencana di atas bumi. Yakni penggunaan air ke atas kaum Bani Israel tersebut dalam ayat 60 surah Al-Baqarah ini adalah bahagian ke-10 dari nikmat Allah. Dengan penggunaan ini, Allah berpesan kepada mereka supaya jangan berbuat bencana di muka bumi. Adakah mereka patuh dengan pesanan Allah itu? Ulasan, kaum Bani Israel telah pun dibawa pindah oleh penganjur mereka Nabi Musa AS menjadi utusan Allah dari bumi Mesir menuju ke negeri yang dijanjikan oleh Allah, Ardul Mi'ad, dan akan dimuliakan di sana serta dapat memerintahkan sebagai satu bangsa yang merdeka. Tetapi di dalam perjalanan ke sana banyak perkara-perkara yang mereka mesti pelajari, dan banyak pula cubaan-cubaan dan penderitaan-penderitaan yang mesti mereka alami. Hendaklah mereka itu tabah, sabar dan tahan menghadapi kesulitan itu, semuanya sebelum memasuki gerbang negara yang merdeka. Sebagai yang teradat kepada satu umat yang ingin hendak merdeka, mereka juga dibekali dengan kitab Taurat bagi panduan dan penerangan hidup agar mereka selamat. Tetapi malangnya, banyak pekerti buruk yang telah mereka lakukan. Mereka terlalu sangat cerewetnya, banyak ragamnya, banyak tingkahnya yang keterlaluan. Mereka banyak dikurniakan Tuhan nikmat-nikmat yang istimewa, namun pekerti buruk mereka yang lama tetap ada. Penindasan yang pahit dan kekejaman yang mereka derita bukannya menjadi contoh dan teladan, bukannya menjadi pertimbangan dan pelajaran. Bahkan kerana lamanya mereka dijajah oleh Fir'aun, timbul rasa rendah, hina dan lemah dalam jiwa mereka. Kiranya perasaan hina dan rendah diri inilah biasanya sangat subur bersarang di dalam jiwa satu umat yang telah lama hidup dijajah. Apalagi seperti kaum Bani Israel yang kerap mendapat nikmat dan pertolongan secara mukjizat, perkara yang menarik adat kebersihan. Kiranya setengah nikmat-nikmat itu bagi sesuatu umat bukan menambah kesyukuran terhadap Tuhan, bukannya menambahkan galakan untuk menjadi umat yang baik, rajin dan usaha, malah menjadi sebaliknya. Memanglah setengah nikmat-nikmat itu bagi setengah umat pula merupakan misalan negeri yang subur makmur. Setiap dicampak saja bibit atau benih akan tumbuh dengan suburnya. Umat ini telah dipermanja oleh alam sekeliling hinggakan ia terlalai untuk bekerja lebih giat tetapi beragam dan bertingkah yang lebih banyak. Inilah misalan kaum Bani Israel yang diceritakan oleh Allah. Misalan yang disebutkan di dalam Quran berulang-ulang dijadikan contoh dan teladan bagi umat yang lain sesudah mereka. Tuhan tiada membawa misalan yang kosong dan sia-sia. Tuhan bermaksud hendak mendidik, hendak menanam semangat kesedaran, keinsafan dan berbakti. Semangat sesuatu kaum yang sudah padam dan jiwa sesuatu bangsa yang sudah mati dapat dinyalakan dan dapat dihidupkan dengan cara memberi didikan cerita sejarah. Maka itulah sebabnya Tuhan mengulang-ulang cerita sejarah di dalam Al-Quran. Dahulu ada dinyatakan bahawa kaum Bani Israel hidup di padang pasir Atih. Ahli tafsir menghuraikan hal mereka ini mengikut firman Allah dalam surah Al-Ma'idah ayat 26 berbunyi, Qala fa innaha muharramatun alaihim arba'ina sanah yatihuna fil ard.
Berfirman Allah, sesungguhnya tanah suci itu yang dimaksudkan bandar Baitul Maqdis diharamkan ke atas mereka maksudnya selama 40 tahun. Sedangkan mereka sesat, hidup kebingungan di muka bumi. Mereka menghuraikan seperti berikut. Kaum Bani Israel yang sedang dalam perjalanan menuju negeri yang dijanjikan Tuhan telah ditahan selama 40 tahun di dalam satu kawasan padang pasir Atih. Atih artinya tempat yang membingungkan, iaitu suatu lembah di antara negeri Syam dengan negeri Mesir. Dalam kawasan yang sepanjang 9 fasak, kira-kira 30 batu. Mengikut pendapat ahli tarikh Ibn Khaldun dan lain-lain, iaitu pada padang pasir Atih itu dalam kawasan semenanjung Sinai. Mereka hidup dalam kebingungan bagaikan orang tahanan kerana tidak tahu jalan keluar ke lain-lain kawasan selama 40 tahun. Iaitu sebagai menjalani hukum Tuhan di atas kebaculan mereka dan di atas adanya pekerti-pekerti mereka yang buruk, yang terbawa-bawa oleh semangat terjajah dan termanja-manja oleh mendapat nikmat dan mujizat. Mereka ditahan di padang Atih ini selama 40 tahun dalam kehidupan yang kasar, perit dan menderita. Di samping menunggu timbulnya tunas-tunas dan generasi-generasi yang baru. Setelah mereka lalui masa 40 tahun itu, yang bererti telah timbul 2 generasi atau 2 turunan. Barulah dapat membina negara yang merdeka dan berdaulat yang diciptakan oleh tunas-tunas baru mereka. Ada pendapat ahli pendidik mengatakan bahawa suatu bangsa atau umat baru dapat dilihat. Ada pendapat ahli pendidik yang mengatakan bahawa sesuatu bangsa atau umat baru dapat diharapkan kecerdasan ilmu pengetahuannya setelah menerima didikan selama 15 tahun, sedang akhlak atau budi pekerti sesuatu umat pula baru dapat diharapkan setelah menerima didikan selama 40 tahun. Dapatlah diambil kesan di sini bahawa sesuatu umat jika hendak merasakan hasil pembinaan negara yang baik, hendaklah berpegang dengan moral, budi pekerti dan akhlak yang baik dalam masa 40 tahun. Iaitu dalam masa generasi yang tebal jiwanya oleh pengaruh penghinaan itu sudah dikuburkan dan digantikan generasi baru yang sejak dilahirkan telah mengecap udara merdeka, berakhlak baik dan berbudi mulia. Camkanlah ini renungan fikiran kita sedalam-dalamnya mengenai pelajaran yang masih berpusing-pusing di sekitar maudhu kaum Bani Israel sahaja selama ini. Janganlah kiranya berasa bosan, sedang Tuhan sendiri tidak ada bosannya menciptakan hal kaum Bani Israel di dalam Quran berulang-ulang. Wa is qultum ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahidin fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitul ardu min baqliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Qala atastabdilu nalladhi huwa adna billadhi huwa khair. Ihbitu misran fa inna lakum ma sa'altum wa duribat alaihimuz zillata wal maskana wa ba'u biqadabin min Allah. Zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayatillah wa yaqtuluna nabi ghairil haqq. Zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Ayat 61, dan ingatlah ketika berkata kamu, ya Musa, kami tak akan sabar, sudah jelek memakan sejenis makanan sahaja. Mintalah kepada Tuhanmu supaya ditumbuhkannya untuk kami bermacam-macam tumbuh-tumbuhan bumi, iaitu sayur-sayuran, mentimun, bawang putih, kacang dal dan bawang merah. Bersabda Musa, maukah kamu bertukar barang yang baik dengan yang kurang baik? Berangkatlah kamu ke dalam kota, di sana dapat olehmu apa-apa yang kamu minta. Maka mereka ditimpa kehinaan dan kemiskinan, dan kembali mereka sambil mendapat kemukaan daripada Allah. Ya, demikian itu sebabnya ialah kerana mereka itu kafir, engkar akan ayat-ayat Allah dan membunuh beberapa nabi dengan tidak berhak. Ya, demikian itu disebabkan mereka derhaka dan melampaui batasan. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan apa yang kita baca dan dengar mendapat taufik dan hidayah daripada Allah untuk kita amal dan kita sampaikan, insya-Allah. Subhanakallah bihamdihi, subhanakallah bihamdika, asyhadu an la ilaha anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma inni stauda'tuka ma qara'tuhu fardud ilayya indaka hajati ilaih. Maksudnya,
Ya Allah, ya Tuhanku, sesungguhnya aku titipkan, simpankan kepadamu apa-apa yang telah aku baca, dan kembalikanlah ia kepadaku ketika aku berhajat kepadanya, memerlukannya. Amin. Subhanallah.